钱，三块钱。老板不收钱，老板不收钱，老板不收钱。Istiqomah.
habiskan, betul tak? Jenis manusia yang bertanggungjawab, apa yang kita buat kita kena habiskan, kita kena kekalkan. Kalau kita kita rasa benda, kita tak tahu benda tu sebenarnya tak baik, lepas kita tahu benda tu tak baik, jadi kita berubahlah jadi benda yang baik. Kalau kita buat benda tu suatu benda yang baik dan kita tahu benda tu baik, orang lain pun cakap benda tu baik, dan kita teruskan, kan? Tu dari hijab ni dia jadi macam complicated sikit kalau kita nak cerita kot. Tapi kalau untuk aurat ni, kalau boleh saya pun sedaya upaya menjaga jugalah, pakai hand soap, pakai stocking memang yang nak pakai. Banyak juga modal Anna kalau pakai stokin kaki tau. Oh. Sebab Anna selalu beli stokin kaki dekat pusat pakaian hari-hari. Korang boleh cari stokin yang macam colour dia skin colour tu. Tapi dia ada bentuk dia macam jari. Kalau kat Anna shopping tu saja akan borong 30, 40. Apa yang ada kat kedai tu akan habiskan stokin tu. Stokin tu pun aku dalam selai RM4 lebih kali RM5. So we try slow-slow lah kan. Masa mula-mula, masa mula-mula berhijab tu, ya nak pakai hijab je. So bila lama-lama baru dia improve pada hand soap, pada stocking, baju labu. Tentu lah semuanya ada proses. Tapi macam orang cakap selalu, macam kata oh pakai hijab ni tak boleh nak berfashion, tak boleh kira outdated. Sebenarnya tak, sebenarnya tak pun. Sebab benda tu perasaan kita je. Kita, perasaan kita atau orang yang melabelkan kau ni outdated, kau ni pakai baju yang labu-labu ni macam tak pandai fashion. Itu tanggapan je. So jangan fikir apa orang lain cakap. Satu benda yang nipis macam tu memang kita cuci banyak kali pun dia rosak kan. Sebab akak tak boleh nak pakai stok kita tebal-tebal. Nanti tebal-tebal nanti kita punya kaki berbau pula. Itu yang tak sesuai tu. Yang tu sesuai sebab dia ada bentuk macam jari kat ibu jari tu. Dia ada cap kat tengah. Nak tengok sekejap. Sekejap Tengok jam ke tak . Macam mana tekan ni? Kereta banyak honestly. Cuba tengok. Boleh lah 110. Tapi 110 okey lah. Okay, buka soalan sekejap . Tahun ni apa? Tema bersedana. Tema dia bersedana. Tengok anakku Martin, Mami cakap apa? Masukkan tangan kat dalam tu. Tu safety belt. Masukkan sebelah kiri. Tema dia bersedana. Sedana-sedana pun sebenarnya saya punya baju dekat 10 pasang. Itu sebab orang bagi. Memanglah orang cakap untunglah orang bagi. Ya, sebab Yana akan tag, Yana akan bantu juga perniagaan dia orang, kan? So ada give and take lah, kan? Tapi apa, untuk Yongping rasa so warna cream kot. Warna cream. Kalau Kak Yana, so Yana, kalau saya tanya Kak Yana soalan, Kak Yana jawab please. Saya nak kena pakai cermin mata sebab ni berapa kelajuan kereta akak sekarang? Berapa kelajuan yang? Satu sepuluh je. Kami ikut undang-undang jalan raya. 110 je.
cat baru pun rasanya dah berapa tahun dah kita tak cat kan. Sejak pindah tak pernah cat rumah lagi. Sebab sebab rumah kak ruang tamu memang warna putih saja. Alhamdulillah warna putih tu tak pudar. Hari tu tim meletup dah tahu rumah kak pun dia kata baru cat ke. Tapi sebenarnya tak. Tips dia anak tak conteng. Tips dia anak belum lagi pandai conteng-conteng dinding. So selamatlah. Tak contak ke cat apa baru pun semualah. Okay adik, rumah cat warna apa? Mikhail Andre. Kenal Mishaif. Kenal adik akak tu. Lepas tu bila akan nak exam pula
akak akan support, akak rasa ni keluar ni keluar, yelah kita berdoa jugalah kan, nanti kita, hati kita akan gerak benda tu nak keluar kan. Kan kita buat nota kaki yang kertas A4, lepas tu kita belah dua, ada tak? Lipat dua. Kertas A4, lepas tu kita lipat dua kan. Yang tu akak selalu buat poin-poin macam tu. Lepas tu malam-malam akak baca. Lepas tu akak tidur, subuh-subuh pagi akak baca lagi sekejap dalam 10 ke 15 minit. Lepas tu kita solat subuh ke, lepas tu kita baca balik, lepas tu baru akak pergi sekolah. So sebab apa? Sebelum kita tidur, dengan sebab kita bangun-bangun masa sebelum kita solat subuh tu, otak kita fresh tau, kita boleh ingat benda tu. So good luck lah eh. Sebab akak dapat tahu yang sekarang ni malah siannya. SCPM ada paperwork kan, ada buat macam assignment yang balik mana group assignment semua kan. Okey lah, good luck. Balik pun tak. Okey, kami depan sikit ni, kami dekat dah habis macam bawang ke belum ni. Apa? Habis macam ya sayang. Nak apa je? What? Nak ni? Nak air? Nanti halo dulu lah. Halo dulu. Takut kami keluar api. Dah takut kami keluar api. Boleh. Boleh halo dulu. Halo dulu. InsyaAllah. Okay. Dah? Alright. Okay. Try halo lah. InsyaAllah. InsyaAllah. Okay. Macam mana nak jadi cantik? Alright. Assalamualaikum. First of all, cantik ni sangat subjektif sebenarnya. Cantik kena tengok wow cantik. My boss cakap nak cantik tengok wow cantik bersama Yana Samsudin. Setiap Jumaat pukul 9, pukul 10 pagi di TV 9. Okay? Hopefully menjawab soalan. Set kita jangan pecah. Apa tu? Oh, Kelantan tu. Sekejap nak alihkan eh. Sabar. Jangan suami nak tolak tu sah. Dia nak tengok belakang, tak nampak kan. Tak ada lah pasal nak tak ada. Tutup tu je. Dah. Dah boleh lah. Okay, nampak lah tengok belakang. Nak kuat sikit. Banyak barang katanya. Raya gitulah. Bawa anak seorang. Kami bawa tong lah. Tong isi daging. Ni kita baru beli dekat Ayu ambil tadi. Semprit. Makan jap. Makan kuih raya. Review semprit. Akak buat kuih raya. Jadi akak buat 2-3 macam je. Tahun ni yang cookies buat kuih banyak. So terpaksa beli kat orang juga. Okay. Sedap lah. Dia rasa tu. Raya. Ada sekotak sampur raya. Soalan dia apa tu?
kenapa barang penuh? Oh, dah jawab dah. Allahuakbar. Goyang-goyang. Ini jalan. Suka tengok Kak Yana dengan husband. Tips membina keluarga bahagia, please. Nama Sam? Nama? Not Chinese. You want Chinese? This one is Chinese. Nak kuat sikit. Dari cepat sikit. Dia dah tahu Earth answer tu. Dia dah boring. Sekejap. Ada orang tanya tu. Oh, tip keluarga bahagia. Tapi itulah, alhamdulillah. Sebelum dia sebenarnya dia kena daripada awal lagi nak bahagia tu, apa-apa pun niat. So kadang ada orang sebab pesan dia matiin, nak lain je. Tips bahagia ni sebenarnya jangan kacau orang lain. Akak ni confused nak masuk RM3 ke RM5 dalam sampul ni. Yana nak masuk RM5. Saya suruh masuk RM3. So RM3 lagi ramai kita beli lagi. Lagi ramai orang lebih happy. Betul eh? Kan. Tips bahagia saya tak habis lagi. Tak ni Martin nak suruh cepat mana ni. Tak boleh buat apa Martin. Martin tengok je lah ni. Daddy cannot do anything. Pesan dengan saya cakap, Fazil anak kahwin ni niat sekarang. Anak kahwin ni sebab apa? Masa sebelum akad nikah lah. Sebelum akad nikah ada orang pesan cakap, Fazil han niat anak akad nikah ni untuk apa? So cakap nak kahwin ni kerana Allah. Han niat lah kerana Allah. So daripada kita start niat tu sampai kita kahwin sampai dah 3 tahun sekarang, niat dia kerana Allah Ta'ala. Yang tu lah dia, InsyaAllah berkat lah kat situ. Mungkin kita boleh sayang pahala juga. Apa dia sayang? Nak apa? Nak buka apa? You cannot. Bahaya nanti mami kuat polis kan boleh datang. Duduk situ je. So selepas dah niat dah elok, langsungkan benda tu. Dan kita yang paling penting tu apa dah, adalah komunikasi. Apa-apa benda pun kena bincang. Dia tak boleh diam. Kan? Kalau kita duk rasa macam suami kita boleh baca isi hati kita, susahlah. Dia bukan ilmu tinggi pun. Sama juga kita suami. Kita duk rasa macam bini ku tahu lah, faham lah. Kena ada komunikasi yang baik. Kalau rasa benda tak kena, bagi tahu. Dan orang yang kita bagi tahu tu pun dia boleh terima. Kalau dia boleh ubah ke apa semua. Balik kepada tajuk dia tu, komunikasi. So bila komunikasi smooth, so maksudnya ada apa masalah semua settle, barulah timbul bahagia. Itu antaranya lah. Nak tanya lebih lanjut, tanya Yana. Sebab dia belajar psikologi, dia belajar apa lagi boleh nak. Saya belajar bisnes je. Parenting also. Well, actually
kata kan. Ya, okey. Ya, sayang. Nama Inka. Jaga hubungan anak macam mana? Okey. Kita selalu tinggalkan apa yang dia larang. Buat apa yang dia minta, betul tak? Sama lah dengan hubungan. Kalau kita buat satu benda yang terlarang dalam hubungan, macam kita nak bagi. Betul? Betul sayang? Betul, betul. Ha. Contohnya kita ada feng orang lain. Slow sikit, slow sikit Martin. Kita buat satu-satu. Dia tahu ke? Slow kan? Dia tahu. Uyuh, terangnya. Kita buat belakang-belakang. Kita tak minta izin suami kita, kan? Jadi macam itulah. Tapi netizen ni kan, kita bagi contoh, apa nama, Shoaib. Shoaib sepatu kan, hari tu dia cakap dia nak minta izin isteri dia nak beli motor. Betul orang bantai dia, bantai dia. Apa Shoaib, Dayus apa. Ha, macam mana tu? Ni, akak nak bagi tahu kes Shoaib yang kata Dayus tu. Korang tahu tak, kalau korang pergi nak beli motor dekat kedai yang mahal-mahal, yang brand dia mahal-mahal, okay, selalunya salesman dan sales girl dia akan keluarkan ayat yang sama. Ni nak beli motor ni dah minta izin isteri ke belum? Sebab motor yang dia tengok tu mesti harga dia lebih RM30,000 ke atas. Faham? I pun dah kenal dah. Ha, sebab itulah. Dia bukan tengok motor biasa-biasa yang harga RM5,000, RM4,000 tu. Yang itu tak perlu minta izin lah. So kenapa dia cakap minta izin? Sebab selalunya orang yang beli motor yang mahal-mahal berkuasa tinggi ni, diorang mesti berkonvoi. Diorang tak beli sorang-sorang. Diorang beli jumpa kawan-kawan, ada konvoi apa semua. Sebab itulah salesman dan sales girl tu minta dia minta izin. Dah minta izin belum dengan soal isteri? Ha, faham? Itulah orang tak faham. Tapi Shoaib dia beli motor kecil lah, motor white suku. Dah beli? Cuma isu dia netizen cakap, apa mi beli motor pun nak tanya bini. Dayus lah. Haa. So tapi Shoaib balas balik. Dia cakap, oh, apa Shoaib balas balik lah yang saya baca. Dia kata, oh, minta apa, minta pendapat isteri, minta kebenaran isteri. Kata Dayus lah tu yang lupi main dengan perempuan lain tu, apa kata berani. Tu Shoaib cakap lah. Tapi bagi saya, benda tu, itulah komunikasi tadi tu. Kan? Satu lagi sebenarnya nak mengelak kena bebel. Kita tanya lu, yang I nak beli motor. Mau beli ya? Okay, rekod. Rekod yang dia cakap belilah. So, bila nanti ada isu berbangkit ke apa semua, dia dah bebel macam, loh, itu you yang bagi beli. Settle. Tapi berbalik kepada komunikasi tadi, tak kisahlah beli barang kecil pun, apa masalahnya kalau tanya isteri ke, isteri tak, tanya suami. Ni korang beli, lepas tu senyap-senyap. Isteri cakap, wah, kau beli barang, tak beritahu. Kan kita rasa seronok kan, macam kita couple dulu nak beli apa pun, telefon, nak beli baju, ambil gambar. Okey tak yang baju warna ni? Pun tanya juga. Samalah, lepas dah kahwin pun buatlah macam tu. Even though sebatang jarum pun kalau nak beli, minta izin, nampaklah dia punya so sweet. Kan? Betul. Dia balik kepada komunikasi lah. Kita nak, sebab tadi yang cakap bahagia tu, benda tu adalah menjurus ke arah kebahagiaan lah. Dia beli apa, isteri dia tahu. Contoh, tadi saya beli rim kereta. Saya tanyalah isteri saya. Dia tak tanya, dia dah beli dulu. Rim raya, baju raya tak beli pun. Beli rim kereta raya dengan tayar. Sebab sebelum ni, tayar kereta ni keras. Sebab dia dia panggil run flat tayar. So maksudnya kalau tayar ni pancit pun, dia boleh jalan lagi. Tu tayar yang sebelum ni. So sebab tu dia keras, dia bumpy. Setiap kali saya bawa isteri saya, dia akan, sebab dia nak make up lah kereta. Tak apa, susah sangat nak make up dalam kereta you ni. Dia bumpy. So saya ambil inisiatif tu untuk memudahkan dia make up dalam kereta. Saya pergi beli rim dan tayar baru. So ni dah tak bumpy dah. So harap dia boleh make up dengan baik lah lepas ni, InsyaAllah. Alasan lah.
Bagi tahu juga. Asalkan ya, jangan guna duit bini. Belilah apa nak beli. Betul tak? Betul tak kena? Kan? Betul. Ada duit lebih belilah. Yang penting zakat dah bayar, sedekah dah settle. Sekatilah nak buat macam mana. Betul tak? Jangan duk beli barang macam-macam tapi abaikan isteri dengan anak. Itu tak elok lah. Dahulu mereka. Betul. Tak apa, saya pakai baju burung. Tak apa. Dia seluar mengkoyak. Tak apa, letak je sayang. It's okay, just put there. Janji anak dengan isteri ada baju raya. Yelah. Tengok ni lutut koyak ni. Ya. Itu memang design. Okay, apa lagi soalan dia? Di hari raya apa tu? Sampai mana dah kak? Sampai mana kena tunggu sembot lah. Tapi saya rasa dekat simpang pulai dah kot. Ada kamera lah. Ada kamera. Ada kamera. Senyum lah dia ambil gambar. Itu baru sembot yang pertama. AES ni dia ada 3 signboard. Signboard pertama boleh laju lagi. Signboard kedua laju lagi. Signboard ketiga berang slow. Ha, itu tips dia. Itu ya, ya. You yang ajak eh. Betul. Memang betul lah macam tu. Yang ketiga tu baru ada kamera. Baru slow. Okay, so biasanya balik raya, perkara pertama yang akak yang nak lakukan. Balik raya. Salam dengan ibu bapa lah. Sampai rumah. Raya pertama lah. Oh, raya pertama. Kita sampai dah pertama. Raya pertama apa dia? Niat mandi apa? Dia kata biasanya balik raya perkara pertama. Betul lah, salah buat bapak. Sorry saya. Netizen sangat. Baca tajuk atas ayat lah tu kecam. Apa tu? You dah tayang ni bukan bagi report pun. You nak buat open house. RM3 je pun. Jana nak buat open house 15 bulan ni. Main Yongping. Kalau jadi, kalau ada kemah. Tak apalah. Nanti kalau dah dapat kemah, dah ada catering, nanti dia announce lah dekat Facebook dengan Instagram. Soalan apa? Soalan lain lah. Dah jawab lah. Belakang ke?
korek. Dapat tak? Tak tahu tak? Muka fresh dia punya ni apa? Ni dia. Akak suka pakai mask. Okay. Apa-apa saja mask, akak akan pakai. Seminggu, dua kali, tiga kali. Okay. Supaya jaga hydration muka kita kan. Kita muka kita nak kita nak hydrate kan. So jangan lupa pakai mask. Okay, ni brand Cybercolor good tau. Daripada Sasa, made in Korea. Okay, ini betul-betul ada kat dalam bag makeup kak. Tadi tanya kan soalan kan, akak jawab melaji. Nak boleh kurit tengok bagi kat korang, nampak tak? Susah payah saya nak tunjukkan you. Tapi nak bagi tahu yang serum sebenarnya adalah benda yang patut kita gunalah setiap hari. Tak boleh nak tunjuk dah, banyak barang kat dalam. Oh, betul. Apa macam? Kafe tu contoh kata RM20. Sama aja kopi juga. Kalau awak perlukan kopi, minum je lah kopi Cak Ismail Guru Quran tu RM1. Kopi super pun murah juga. Ha, kopi super pun RM1 je. Dia punya satu sachet RM1 je. Pancur dekat ofis. Guna air panas ofis. Murah sikit. Sebab akak dulu pun pernah je hidup satu hari belanja RM3. Akak gunakan apa kemudahan yang percuma pada masa itu. Contohnya, satu tak ada brim. Tak ada brim lah. Aku memang tak dapat brim pun. Kesian kita. Okay. Tu makan RM3 sehari kan? Makan RM3 sehari. Maksudnya breakfast RM1, tengah hari RM1, malam RM1. Tak eh. Malam tu RM3. Oh, pagi sampai tengah hari tak makan? Tengah hari lah dekat sekolah tu makan RM3. Oh. Lepas tu malam tu kalau ada mi segera, makanlah mi segera. So, cerita dia macam ni dek.
kalau adik dah tolak tempat tinggal pun semua, kalau boleh adik nak sewa lagi murah lagi, adik carilah tempat tempat sewa rumah yang murah. Kalau yang mahal tu mungkin adik boleh lepaskan lah kot. Lepas tu macam nak pergi kerja tu, apa benda mekanizen yang murah. Kalau adik juga nak naik kereta juga yang harganya per monthly nak kena bayar sampai RM600, sedangkan boleh dapat kereta yang harga per monthly RM400 tu, RM200 mana? RM200 beza. Kereta Malaysia ada. Boleh, insyaAllah. Kena pandai atok lah. Sebab kalau macam contoh pergi kerja, boleh naik motor, naik motor lah. Kan? Sebab ialah kalau kereta, minyak, tol, parking, tu memang tetap dah. Saya tahu semua orang pandai. So macam mana atasi gaji tak cukup, ialah buat kerja part time. Buat kerja part time. Okay, jual burger ke, benda-benda yang risiko dia tak tinggi. Buat dropship ke. Ni boleh buat dropship ni. Kalau nak jadi dropship akak. Kawan akak ada buat ni, skincare, doktor, doktor daripada doktor lah, Doctox. Dia orang buat apa ni, skincare apa tu, Erin Leola tu. Korang boleh lah apa nama ni, jadi dropship, main-main Instagram ke apa benda. Baiklah korang main di jadi dropship. Betul. Adalah duitnya sikit. Actually yang tu adalah pembelajaran pertama sebelum you nak mega benda yang lagi besar. So kalau you nak produce produk sendiri, modal dia besar. So you start dengan dropship. So dropship you dah start ambil barang sikit jual. You kena belajar proses pembelajaran, cuba meyakinkan orang untuk beli produk tu. So bila dah start dengan dropship, so baru boleh naik lagi, atas lagi agent, lepas tu distributor, tu last sekali baru buat produk sendiri. So kalau basic niaga pun tak ada, tiba-tiba nak buat produk sendiri nak jual, janganlah mas, susah. So macam Yana cakap tadi, kalau nak try pergi contact nombor apa benda tu, nombor tu Doctox_Johor. Ada, nanti akak promote dekat apa ni, Instagram IG story. Yang tu tengah sambutan hangat tu, Lola punya skincare. Bolehlah adik buat COD ke, kan? Post ke, okay, apa okay semua kan? Jadi agent ke. Okay? Faham tak? Faham lah tu, banyak lah cakap tu. Semoga. Oh, satu lagi, kalau bab agama pula, satu satu belajar financial management, satu lagi buatlah solat duha hari-hari buat. 10:30 kat ofis tu, pergi surau Ustaz. Yalah, kalau hari ni solat duha, dia bukannya esok tu dapat. Dia mungkin makan tahun, mungkin 6 bulan lepas tu baru dapat. Baca balik, dia ada rezeki yang tak disangka-sangka kan. Betul. Buat ya. Satu lagi lah ya, yang you cakap tu. Apa tu? Dia kalau duit tak cukup, banyak memberi. Ada RM10, sedekah kat orang RM3-4. So nanti dapat lagi banyak. Percayalah, jangan jadi kedekut macam, ya aku ada RM10 ni je. Kalau aku bagi kat orang, tak cukup makan. Itu maksudnya you tak percaya janji Allah lah. Kalau lagi banyak you bagi, lagi banyak you akan dapat. Lagi bagus kalau kita bagi mak kita kan. Kita utamakan kita ibu bapa, family dulu. Then baru orang di luar-luar, kawan, apa nama, siapa-siapa lah jumpa kat jalan tu. Dia basic tinggi macam contoh, kalau kalau lelaki lah, pergi semayang Jumaat, lalu dia bagi apa, RM1, RM2 kan. Cuba bagi RM50. Oh, tak cukup. Dia kata gaji dia tak cukup lagi. Bagilah RM10. Start daripada RM1. Start daripada RM10. Kalau bagi RM1, dia dapat cara RM1. Bagi RM10, dia dapat cara RM10. Bagi RM100, dia dapat cara RM100. Tentu ya. Tapi masa nak bagi tu, lillahi ta'ala lah. Ikhlas. Benda yang tak nampak tapi cuba buat. Buat tak sayang? Ha? Saya mana boleh tak cakap? Next question. Semoga dilimpahkan rezeki awak ya. Okay. Hmm.
apa Kak Yana paling suka? Dulu masa sekolah akak suka Elmer London. Akak suka juga buat Elmer London. Lepas tu akak suka kuih batang buruk. Apa ni lengan ni pendek ke tadi? Akak suka batang buruk, kuih tart nenas yang tak bunga tu. Lagi apa ya? Kuih yang saya suka. Tu yang siapa Aman buat tu. Mamu. Saya tak sempat nak order dengan my friend. Mamu sabar. Sekejap. Berlemak. Sekejap. Tu, saya bagi teringat kan? Sorry lah. Dulu kecil-kecil kita orang suka, kami suka krepek bawang. Oh, krepek bawang. Nanti saya bagi you rasa kawan saya buat kat Kedah. Ya ke? Krepek bawang. Krepek bawang Kedah. Alright. Saya nak tengok kalau dia balik Kedah ni, dia bawa aku pergi mana. Dia selalu bawa aku pergi Sedap-sedap dekat Kedah. Ah, suggest, boleh suggest. Nanti kita percari. Kat Nenas Giant pun okey. Tak ada nak gemuk tu eh. Yelah yang besar tu. Itu popular tu. Dia kilang dia dekat Sungai Buloh ke kat Kepong. Best juga tu. Dah sampai kampung ke? Yang korang semua dah sampai kampung ke? Bagi yang duk chatting. Aku tak faham lah. Ramai sangat soalan. Do you prefer baby or sayang? What the hell is that? Haa, viral dulu. So? Biasa lah dia tanya lah soalan. Oh, okay. Tak faham. Sorry. Jangan marah kakak. I don't understand what you really try to do. Sebab akak jawab juga baby sayang. Lepas tu macam bodoh. Tak faham. Sebab majority soalan semua macam tu. Saya macam what? Laki aku terdiam. Aku salah cakap apa? Sikit ni. Slow sikit ni.
Jadi tengah try macam mana dia nak buat. So, kena concentration. Takut salah kira. Ada macam tadi ada argument lah. Saya cakap nak masuk RM5. Pasal sekarang dekat RM3. Kadang aku letak dalam RM4 juga. Siapa yang ada adalah kita ada rezeki, kita kongsi bersama. Betul tak? Balik mana? Balik mana tu? Kita punya tak ada ke? Kalau kita jumpa adalah insyaAllah ada rezeki. Sikit-sikit kita bagi sama-sama. Ya, yeah. Betul tak? Suami akak pun ada kat tepi. Akak tak tipu lah. Kalau aku tipu untuk suami aku cakap aku tipu lah kan. Kadang-kadang kan akak tak ada duit juga. Habis bayar apa ni, komitmen kan. Bayar rumah, bayar kereta, bayar diri sendiri apa semua kan. Duit
pun cukup-cukup. Susah hatilah nak raya kan. Tapi kan kalau bulan puasa tu, akak try tu juga, apa yang ada tu akak bagi sedekah. Akak tak nak cerita ni bukan nari, akak nak beritahu adik ini yang tak tahu memang akak buat. Dan akak dapat dia punya, akak dapat dia punya, menikmati dia punya ganjaran dia dengan secara cepat. Ha. Contoh eh, akak contohlah akak ada lebihan 4,000 kan? 5,000. Ni memang dah cukup dah ni kan, ni untuk raya lah. Baju pun tak beli lagi persemain. Tapi akak cakap dengan Abang Fazil, jomlah kita bagi kat sekian-sekian kan, nak yatim ke siapa kita cari, kita bagi kan. Staff kita ke apa kan, apa yang kita ada, kita tukar duit kita bagi. Lepas tu ada lah jok-jok datang. Aha. Tak menang tangan. Itu yang akak amalkan daripada dulu. Tapi tak payah cerita lah akak salurkan benda tu kat mana, berapa pun semua. Kan? Sampai akak mampu untuk beli baju untuk adik-beradik. Kan? So, benda ni jadi juga kat hidup akak juga. Akak kadang-kadang pun sesak juga kan. Kadang gaji masuk lambat. Kan? So, power of sedekah pada bulan Ramadan is very powerful. Okay? So, ada lagi satu hari ni esok. Ada satu hari lagi esok. Korang buatlah kuih raya ke, ataupun korang bersedekah sikit, percayalah rumah anak yatim ke, rumah-rumah asnaf ke. Jumpa orang tepi jalan, jumpa orang tepi jalan, jumpa makcik kan, salam korang apa semua. Siapa-siapa yang kita rasa dia memerlukan pun boleh. Ada satu cerita ni, akak pun pernah tolong orang. Lantaklah akak cerita supaya benda ni korang boleh jadi inspirasi juga, korang boleh buat. Okay, akak kat mesin ATM tau, masa tu akak tengah beratur. Lepas akak tengok kat depan rumah, dekat depan akak tu orang India. Dia lama sangat dia kat depan mesin ATM tu. Sampai macam